Anwar Ibrahim dan Zahid Hamidi yang menerangi gabung ini mesti mengambil tanggungjawab moral dengan meletakkan jawatan kepada Dana Menteri dan Timbalan Perdana Menteri dengan serta merta. Kejap, semalam lagi dia datang seorang esko negeri ya, Terengganu. Aku ingat dia sebab pasal minum makan nasi dengan air oren dulu tu ya. Okey, ada MP Cukai kalau tak silap yang hina Menur Rahmah dulu, yang bukan menghina lah, menganjing tu kan. So ada satu statement dia keluarkan tentang air perantau. Kerajaan negeri janji dengan anak-anak Terengganu yang berada di luar ni kalau balik mengundi untuk diberikan RM300. Bila dah lepas pilihan raya, mungkin ada tuntutan-tuntutan daripada perantau-perantau yang balik ke Terengganu untuk mengundi. Kerajaan negeri macam insufficient fund lah untuk nak bayar balik. So okey, tak apa. Tapi yang agak nak yang agak lucu lah, sebab apa aku buat video ni. Dalam statement dia kata, dia akan kata okay, insyaAllah kita akan bayar secepat buat masa ni. Kerajaan negeri menghadapi masalah ataupun kekangan kewangan yang serius, jadi kita tunggu peruntukan daripada kerajaan pusat. Ini bukan soal pembangunan ataupun soal nak menyelesaikan masalah rakyat, nak minta dengan kerajaan pusat. Ini soal janji kau pada rakyat kau supaya balik mengundi, supaya pangkah kau. Lepas tu kena bagi RM300 sebagai perbelanjaan balik mengundi lah. Itu janji yang kau orang lah perlu tunaikan. Walaupun kalau nak kira itu pun rasuah pilihan raya, itu pun gula-gula pilihan raya, tapi tak apalah, sebab kau kan anggap bentuk-bentuk begitu adalah satu sedekah. Kalau orang lain buat memang salah lah, memang haram dan akan dihumban ke neraka jahanam bersama Fir'aun, Korun dan orang-orang fasik. Tapi bila kau buat, benda tu dia jadi halal, berbau syurga, berbau kasturi, harum mewangi. Okay, tak apa, cuma kau bayarlah, bayar kepada air perantau tu RM300 seorang. Sebab lagi pun Terengganu dah sapu bersih, dah menang, dah tak ada pembangkang dah pun. So buatlah apa saja. So janganlah duit banyak-banyak dan bayar. Tak payah duk sibuk-sibuk nak tunggu peruntukan daripada kerajaan pusat. Lepas tu yang kelakar lagi, ada Walaun, dia cakap gini, Walaun jangan nak jadi batu api. PMX tu bukannya Perdana Menteri untuk penyokong PHBN saja, dia tu Perdana Menteri untuk rakyat Malaysia keseluruhan. Jadi jangan nak jadi batu api kalau kerajaan minta duit daripada kerajaan pusat. Okey, betul, sangat betul. Tapi masalahnya, time ni je kena mengakui Datuk Seri Anwar Ibrahim tu sebagai Perdana Menteri. Masa kau berkempen, masa kau tulis dekat media sosial, kau maki, kau suruh dia letak jawatan, lepas tu kau cakap dia tak guna, kau cakap dia jahat, kau cakap dia peliwat, kau cakap dia homoseks, kau cakap dia penipu, buka mulut je bohong, buka mulut je bohong. Tapi bila tanya kau nak minta duit, kau baru kau nak mengaku bahawa Datuk Seri Anwar Ibrahim tu sebagai Perdana Menteri Malaysia. Ini adalah sifat-sifat orang fasik dan orang munafik. Orang yang berkepentingan, bila ada kepentingannya baik. Bila tak, bila dah habis kepentingan tu, kau hamun dia, kau maki dia secukup-cukup rasa. Tak undi tu tak apa lagi, tak menyokong tu pun tak apa lagi, tapi menghina, mengeji, membuka aib dan sebagainya. Sebenarnya kerajaan negeri tak payah nak berangan. Kerajaan Terengganu kan kaya, jual je minyak pun semua yang ada tu. Tak payah dia sibuk nak tunggu peruntukan daripada kerajaan pusat. Ini bukan soal pembangunan, ini bukan soal menyelesaikan masalah rakyat. Ini soalnya kau janji nak bagi rasuah kepada penyokong kau. Kau bayarlah dengan duit kau. Kau sibuk kenapa? Kenapakah sibuk nak minta dengan kerajaan pusat pula? So para walaun-walaun, kau tuntut dengan kerajaan negeri kau. Tak payah buat masa ni baru nak mengaku Datuk Seri Anwar Ibrahim, kerajaan pusat tu kerajaan Malaysia yang untuk kebajikan untuk semua orang. Masalahnya kau tu mengeji. Kau maksudnya menyokong PAS atau PN atau menyokong PN tu satu benda yang okey, tak kisah. Itu hak kita punya pegangan. Tapi soalnya budaya menghina, budaya mengherdik, budaya memaki hamun, membuka aib.